Kalau nak kahwin, macam mana nak kenal pasangan dengan mendalam tanpa berkapal? Okey, dalam Islam ada istilah ta'aruf. Kita diharuskan untuk bertaaruf dengan bakal pasangan kita, tetapi pastikan dalam proses ta'aruf tu ada mahram yang menjaga. So, kena rajinlah ziarah pergi rumah bakal pasangan kita tu, berjumpa dengan keluarga dia, berjumpa dengan dia dalam keadaan ada mahram yang menjaga, kerap bertukar-tukar hadiah, tak ada masalah, benda tu dibenarkan. Satu lagi benda penting, selagi mana kita tak kahwin dengan seseorang tu, kita takkan kenal diri dia yang sebenar. Kadang-kadang sebelum kahwin ni, banyak fake je. Sebab itulah, konon-konon sebelum kahwin nak kenal secara mendalam semua kan. Tak, benda tu takkan terjadi. Bahkan kadang-kadang orang yang dah kahwin 10 tahun, 20 tahun pun masih tak kenal dan tak faham lagi pasangan dia. Sebab itulah, dalam perkahwinan ni, kita kena banyak berbincang, beristikharah, bertawakal pada Allah dan yakin dengan keputusan kita.